kumbangkan tayongku. Pulang? Angkat kali dulu. Hei mana enak. Allah mantas dalam. Dia berlari. Dia berlari dekat aku. Ya. Aku hormat. Eh kadun kada kadun. Eh himpun barangku bayar. Eh kampung nak mutu apu hu. Eh kada bantu he barangku bada. Ki malam? Faidah tekebi? Faidah tekebi dan semayang? Faidah tekebi benda tertulis. Kubulua. Kubulua. Faidah semayang. Buju linting. Buju tak perlu pun tu dua puluh. Faidah fatihah dan dalam. Ididai kan? Pokok ni mana bisa lah. Ya. Saya doa kan. Faidah sujud doa kadek pangkalan dah. Mesti kita jaga batik wahai sabar.